As I travel through the earth, I can't help but notice this symphony I hear all around, from the smallest grain of sand to the faraway planets, to a flower putting roots in the ground, every bird in the sky, every rock and every raindrop sings as it falls from the clouds, every ant, every plant, every breeze, and all the seas. They all sing Subhanaka Rabbi, Subhanak, Subhanaka ma a'zama shanak, Subhanaka Rabbi, Subhanak. Sekarang kita untuk surat 617 bab tasbih sambungan pada semalam. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, ketika Allah menjadikan arash lalu menyuruh para malaikat memikulnya, terasa berat, maka Allah menyuruh malaikat membaca Subhanallah, dan ketika dibaca terasa ringan mengangkatnya, maka mereka selama membaca dengan Subhanallah. Kemudian ketika Allah menjadikan Adam dan bersih, Allah mengilhamkan kepadanya untuk membaca Alhamdulillah, dan ketika dibaca oleh Adam langsung dijawab oleh Tuhan, Warhamka Rabbuk, dan karena rahmat itulah aku jadikan engkau. Malaikat tidak berkata, ini kalimat yang mulia dan baik, tidak boleh kami abaikan. Maka digabungkan kepada yang pertama sehingga mereka selama membacanya Subhanallah walhamdulillah, sehingga Allah mengutuskan Nabi Nuh alaihi wassalatu wassalam, kerana kaum Nabi Nuh itu pertama-tama yang membuat berhala, maka Allah mewahyukan kepada Nuh alaihi wassalatu wassalam supaya menyuruh kaum yang membaca La ilaha illallah untuk dapat kerajaan Allah. Maka para malaikat berkata, ini kalimah ketiga yang besar dan baik yang tidak boleh kami mengabaikan dan melupakannya. Maka digabungkan kepada yang dua itu sehingga mereka sepanjang masa menyebut Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Sehingga seterusnya Nabi Ibrahim alaihi wassalam, maka Allah menyuruhnya berkorban, kemudian ditebus dengan kambing. Dan ketika Nabi Ibrahim alaihi wassalam melihat kambing, ia menyebut Allahu Akbar, kerana berasa sangat gembira atas firman Allah itu. Kemudian oleh malaikat dianggapnya kalimah yang keempat yang sangat besar yang baik, lalu mereka gabungkan sehingga mereka membaca Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi kita melihat pada riwayat yang disebut oleh Ibnu Abbas, kata beliau, ketika Allah menjadikan arash lalu disuruh para malaikat memikulnya, jadi para malaikat merasakan terasa berat, lalu Allah menyuruh malaikat membaca Subhanallah. Apabila disebut kalimah Subhanallah, maka terasa ringan, lalu malaikat terus membaca Subhanallah sampailah kiamat tak berhenti-henti. Begitu juga ketika Allah jadikan Adam, bila dijadikan Adam dan dibersihkan Adam, Allah mengilham kepada untuk membaca Alhamdulillah. Jadi bila dibaca oleh Adam dengan Alhamdulillah, langsung dijawab oleh Allah, Warhamka Rabbuk, dan karena rahmat itulah aku jadikan kau. Jadi kalimat ini adalah kalimat yang baik, kata malaikat, yang tidak boleh diabaikan, kena sebut selalu. Jadi digabungkan daripada Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi ada peristiwa yang berlaku di sebalik itu, di mana yang dijadikan pula ketika mana Nabi Nuh, yang mana kaum Nabi Nuh kalangan mereka yang pertama membuat berhala, maka
maka Allah wahyu kepada Nuh supaya kaum membaca dengan la ilaha illallah untuk mendapat kerajaan Allah. Jadi malaikat pun ikut berkata dengan kalimah yang ketiga ni, yang mana ia kata kalimah yang baik yang tidak boleh dilupakan, yang tidak boleh diabaikan. Jadi para malaikat membaca begitu, la ilaha illallah wallahu akbar. Dan ketika mana berlakunya pula penyembelihan ataupun korban yang diperintahkan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, maka digantikan Allah dengan binatang ternak. Jadi apabila dia melihat akan binatang ternak kambing, maka disebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi para malaikat menggabungkan daripada subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi digabungkan semua. Dan ketika malaikat Jibril menceritakan hal ini kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam berasa kagum dan membaca dengan la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi malaikat pun kata digabungkan kepada kalimah ini yang lengkap, bermula dengan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dari kalimah yang paling mulia, yang paling berat timbangannya, inilah yang disebut dalam riwayat tasbih kepada Allah. Jadi perbanyakkan kita bertasbih kepada Allah. Terutama kita ni nak orang kata nak membalas balik sebagai puji-pujian kepada Tuhan yang Maha Kaya, yang memberi kepada kita segala-gala kenikmatan yang tidak terhingga, la tuhsuha, tak dapat nak dihitung betapa banyak nikmat Allah. Jadi hendaklah kita banyakkan bertasbih kepada Allah. Sentiasalah dibasahkan lisan ini dengan tasbih. Mudah-mudahan kita tak lara, tak sebut benda-benda yang tak elok, benda yang tidak manfaat. Sebab tu dalam kitab Bidayatul Hidayah ada disebut, kata para ulama atau kata para ulama, para hukama salafus salih, dia kata basahkan lisan kamu dengan menyebut perkataan-perkataan yang bermanfaat, yang baik, yang ke arah menjadikan kamu itu insan yang bertakwa kepada Allah. Jadi kalau kita tengok perkataan yang baik bermanfaat, inilah perkataan yang paling mulia yang disebut dengan bertasbih kepada Allah. Jadi kita banyakkan tasbih, sebut nama Allah. Jadi kita puji Tuhan, Maha Suci Allah, segala puji bagi Allah, dan tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan Allah itu Maha Besar. Jadi kita puji ini. Jadi barang siapa yang sebut dengan begitu, kita dah mengatakan bahawa mengikut riwayat, dalam satu riwayat yang diberikan Allah, mereka itu ada mendapat 5 kemuliaan di sisi Allah. Yang mereka mendapat 5 kemuliaan yang dicatat oleh Allah, yang mana mereka dikira di kalangan orang yang banyak, sebanyak-banyak berzikir kepada Allah. Pada kita sebut sekali je, sekali sebut Allah kira kita berzikir banyak, sebanyak-banyaknya. Jadi mudah-mudahan kita jadi macam tu, dan menjadikan juga selama nama yang berzikir itu dikatakan seolah kita sebut sekali saja subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, sepanjang malam, sebanyak-banyak siang dan malam kita berzikir kepada Allah. Itu kemuliaan yang diberi kepada kita. Jadi apabila orang kata disebut dengan kemuliaan yang begitu banyak, dengan kebesaran yang begitu hebat, maka barang siapa yang menyebut, beruntunglah ia. Barang siapa yang tinggal, yang tak menyebut, maka rugilah ia. Bukannya payah sangat, benda itu kalimah yang mudah.
Sambil-sambil kita beristirahat, kita tasbih kepada Allah. Sambil-sambil kita duduk memandu dalam kenderaan, bertasbihlah kepada Allah. Sebab ni kita beringat dalam keadaan kita duduk memandu ni, semua dilingkungi dalam keadaan yang bahaya. Segala kemungkinan. Seandainya berlakulah kata kemalangan, lisan kita sentiasa bertasbih kepada Allah. Ada kawan kita kemalangan, tahu, tercepit depan lori, belakang lori, dia di tengah-tengah, hancur kan, kata tak ada pakai. Jadi orang bomba bagi tengok, dia kata habis dah, orang ni mati dah. Dia pergi tengok, dia tasbih, dia baca Quran, boleh lagi. Allah, boleh baca Quran lagi, tercepit, pinggang patah, kaki patah, paha patah. Bomba terpaksa potong kereta dia, kerak dua, ambil dia keluar. Tapi dia boleh lagi dengan keadaan dia tercepit tu, dia tasbih, dia baca Quran, Quran dia pegang atas dada dia. Dia buat bomba ni heran, dia kata biasa orang patah pinggang, dia kata tak boleh buat apa dah. Tapi dia normal lagi, boleh baca Quran, dia boleh tasbih lagi, dia pegang Quran atas dada. Itu mudah, Allah pelihara lagi lah sahabat kita dalam keadaan macam tu. Patah pinggang, ya Allah, tempat yang paling kokoh kekuatan kita pada jasad manusia ni, pinggang. Kaki patah, paha patah, Allahu Akbar, kereta hancur. Dia tak pergi mengajar, tu pergi kuliah dekat Kelang. Dia menurun di atas lori depan, lori belakang ni brek dia tak makan, tak macam mana kan. Ditekan brek tak boleh, menyusuh hentak dia, hentak lori depan ada lori, masuk ke perut lori tu, dia dari belakang hentak, tengah-tengah dia tercepit lori. Lori di tengah dengan lori, kita di tengah. Sebab tu kita minta memandu dalam keadaan yang cukup bahaya sebenarnya. Sebab tu kita beringat selalu, bertasbihlah kepada Allah. Sambil-sambil kita duk pegang steering tu, tasbih. Bukan berat sangat, sebutlah kalimah yang paling mulia, yang paling Allah sukai, kalimah yang agung ini dengan kita bertasbih kepada Allah. Sebutlah kalimah yang suci. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada segala mara bahaya. Seandainya berlaku pun ditakdirkan kita mati kita dengan menyebut nama-nama Allah yang mulia. Satu daripada kebaikan, insya-Allah. Kemudian kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, innallaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum wa innallaha yu'til mal man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'til iman illa man yuhibbu fa idza ahabba Allahu 'abdan a'tah al-iman faman dhanna bil mal an yunfaqahu wa khafa al-'aduwi an yuhahidahu wa habal bayl an yukabidahu falyaksir min qawla ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillah. Sesungguhnya Allah membahagi di antara kamu akhlak sebagaimana membahagikan rezeki, dan Allah memberikan harta kepada yang suka dan yang dibenci, tetapi tidak memberikan iman kecuali kepada orang yang dicintai. Maka apabila Allah cinta kepada seseorang, diberinya iman, maka sesiapa yang bakhil dengan harta untuk bersedekah atau takut dari musuh sehingga tidak berjihad dan berat untuk bangun sembahyang malam, maka hendaknya memperbanyakkan membaca la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah.
Jadi kita ni, kata riwayat ni, Allah membahagi di antara kamu itu akhlak sebagaimana membahagikan rezeki. Jadi akhlak kita ni satu daripada cabang iman. Sebab kita berdasar kepada hadis Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya dibangkitkan akan aku, kata Nabi, ialah untuk memperbaiki akhlak. Jadi kita tahulah akhlak di zaman jahiliah betapa teruk, betapa keji dan kotornya orangnya Arab jahiliah ni. Sampai sekarang pun ada lagi perangai-perangai kotor. Jadi betapa teruknya perangai jahiliah yang amat dahsyat dengan mereka melakukan perbuatan-perbuatan yang keji, yang amat kotor, menyembah batu-batu berhala dan sebagainya, memuja pokok-pokok kayu. Jadi menggantikan Islam itu dibawa cahaya Islam, maka Islam dibawa dengan cahaya iman. Sebab tu bila ditanya kepada Nabi, apa tanda orang mendapat cahaya Islam? Nabi kata orang mendapat cahaya Islam ini mereka yang menjauhkan daripada tempat-tempat yang penipuan, tempat-tempat yang lara. Mereka berada pada tempat-tempat yang boleh mendatangkan manfaat yang menyuburkan iman mereka. Jadi dia tak duduk pada tempat-tempat yang melalaikan, yang merugikan. Mana tempat yang mendatang kesuburan iman, maka mencari rumah-rumah Allah, masjid-masjid, surau-surau, majlis-majlis zikir, majlis ilmu. Itu majlis yang tempat yang subur iman, yang mendatang keselamatan. Daripada kita duduk melepak kedai kopi, duduk bergebang kedai kopi tu, duduk di masjid rumah Allah, tempat sejahtera, tempat selamat. Tak ada tempat yang lebih selamat melainkan masjid rumah Allah. Dia melepak kedai kopi, dia bergebang kedai kopi, tak ada faedah apa. Mata kita pula sambil orang lalu kita boleh tengok. Mata bukan mata plastik, tak nampak benda-benda hak tak elok. Tambah dosa lagi. Dah mata tengok, mulut pula mengata seorang. Jadi benda-benda ni lah kita nak gelak. Sebab tu tempat-tempat yang lara kita mengelak. Pergi pasar pun jangan lama-lama sangat. Dalam bilik air, dalam rumah syaitan, tandas pun jangan lama sangat. Yang lama kita di masjid, dia kata ada penguzuran. Cari majlis-majlis ilmu, majlis zikir. Ini yang majlis yang boleh menyuburkan iman. Jadi apabila manusia diberikan Allah, dikasihi oleh Tuhan, disayangi Allah, Allah memberikan iman. Wa man la yuhibbu wa la yu'til iman illa man yuhibbu fa idza ahabba Allahu 'abdan a'tahu al-iman. Barang siapa yang dikasihi oleh Allah, maka Allah memberikan ia dengan cahaya iman. Kecuali kepada orang yang dicinta, maka apabila Allah cinta kepada seorang diberikan iman, maka siapa yang bakhil dengan harta untuk bersedekah ataupun takut daripada musuh nak pergi perang, untuk berjihad dan berat untuk bangun sembahyang malam, maka hendaknya memperbanyakkan kita bacakan ini, la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah. Jadi inilah ubat yang boleh mendatangkan kita menjadi hati yang lembut, menjadi hati yang lunak dengan Allah, hati yang bercahaya iman dengan Allah, hati yang boleh menjadikan, meringankan kita bangkit untuk sembahyang malam. Bukan senang pun nak bangkit sembahyang malam ni. Satu daripada ujian dugaan yang cukup hebat. Tengah-tengah sedap tidur nak bangun, kita bangun, kadang-kadang bangun sedar bangun, kunci jam pukul 3.30 dah. Bila jam sembunyi, tangan, mata pejam, tangan meraba cari jam, tekan, senyap turun tak bunyi dah. Bila tak bunyi jam tidur, sudah pukul 6 pagi. Baik 6 pagi, sudah pukul 7 pagi wadah.
subuh melepas, semua melepas. Usah kan nak bangkit sembahyang pagi ni. Satu ujian yang kita obat. Nak tinggal selimut, nak tinggal bantal, nak berpisah dengan isteri nak berpisah dengan suami buat sementara waktu. Tu kena berkorban, dipanggil rahban. Bangkit waktu malam untuk sembahyang. Dipayah sangat, berat sangat nak bangkit waktu sembahyang malam, susah sangat. Nak keluarkan harta, nak berjihad sedekah jalan Allah pun jadi berat juga, kedekut. Nak pergi berjihad jalan Allah lagi dah, takut berhadapan dengan musuh. Maka ubatnya, kata Ibnu Mas'ud, disuruh kita baca la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah. Itulah ubat bagi ringankan kita, tak jadi kita ni payah sangat nak bangkit sembahyang malam, tak menjadi kita insan yang kedekut, jadi orang yang dermawan, bermurah hati, jadi insan yang tidak rasa takut jika panggilan jihad sudah pun sampai. Jadi inilah kita ni, rupa-rupanya dengan bertasbih kepada Allah ni menjadi satu daripada penawar yang boleh menyembuh penyakit-penyakit yang kronik yang ada dalam diri kita, yang tak boleh disembuh oleh pakar-pakar perubatan. Jadi banyakkan tasbih. Dengan kalimah itu mudah-mudahan Allah meringankan lambung kita, boleh bangkit sembahyang malam, boleh kita berjuang di jalan Allah, dan boleh kita menghadapi musuh-musuh Allah, dan boleh juga kita buat sedekah jariah di jalan Allah, tak menjadi terhidur masin, kedekut, bakhil. Ada kawan kita, dia bagi RM50, dia menyesal 2 hari, menyesal mana? Dia kata silap saya, kita bagi RM50, dia bagi RM10 saja. Itu bukan sedekah tu dah, orang sedekah tak bunyi dah. Dia bagi senyap gitu lah, dia boleh bunyi. Dia kata silap RM50, tak bagi RM10 dah ya, banyak sangat, menung 2 hari. Allah Rabbi, kita nak buat sedekah jariah dengan hati yang rela, dengan ikhlas kepada Allah. Itu RM50 kalau bagi RM5,000, RM10,000 pun dia yakin Allah ganti di akhirat besok. Itulah sedekah yang dinamakan sedekah yang sebenarnya. Orang bagi berjuta-juta pun tak kata apa, kita banyak tu jadi masalah. Jadi ikhlas kepada Allah. Jadi sedekah ni ada terbit daripada keikhlasan hati kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang rajin bersedekah, itulah amalan yang akan dapat melindungi ia daripada siksa kubur, insya-Allah, menjadi benteng daripada siksaan kubur. Tapi dengan syarat ikhlas sungguh kepada Allah, bukan kerana nama, bukan nak mencari kedudukan dalam masyarakat, dan bukan juga nak menjadikan kita dikenang-kenang, disebut oleh orang. Itu tak nak macam tu. Itu kata ikhlas. Baik, jadi itulah dikatakan bahawa kalimah la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, kalimah yang boleh memberikan kita satu penawar kepada penyakit-penyakit yang disebut tadi. Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata pula, Nabi bersabda, la an aqul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ila mimma tala'at alaihi syams. Bila saya membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, maka bacaan itu bagiku lebih baik daripada mendapatkan sepenuh bumi ini di mana terbit matahari di atasnya. Ini dalam riwayat daripada Abu Hurairah.
Jadi Nabi kata bila dia sebut subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, bacaan itu lebih baik daripada mendapat sepenuh bumi ini, satu bumi ini, di mana terletaknya matahari di atas. Sekalian bumi dan langit, maka yang ini adalah lebih besar mendapat nilai, kata Nabi SAW. Sepenuh-penuhnya bagaikan satu bumi ini habis semua. Itulah kebesaran kalimah ini. Dan jika ditimbangkan ini dengan isi dunia ini pun, maka lebih berat kalimah ini daripada segala isi dunia ini. Itulah kebesaran Tuhan yang nama Allah disebut dalam itu. Nama Allah, yang nama Allah itu merupakan nama-nama yang baik, Asmaul Husna. Maka nama Allah tadi disebut dengan subhanallah, Allahu, walhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Jadi kalimah-kalimah yang disusun merupakan memuji Allah, mengagungkan Allah, mensucikan Allah. Dan kita kata la ilaha illallah, tiada ada Tuhan, la nafi, menafikan ilah-ilah yang lain, hanya sanya dia. La ilaha illahu, itu dia tu Allah, tak ada Tuhan lain dah. Jadi sebab itu kita, kalimah ni adalah kalimah yang mulia. Jadi sebutlah sebanyak-banyaknya dalam hidup kita sehari-hari. Sama ada kita lepas solat, sebab tu kata riwayat semalam, dia kata lepas solat, lepas subuh, maka perbanyakkan kita sebut dengan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi mudah-mudahan kita di akhirat besok digolongkan di kalangan insan dan kalangan hamba Allah yang mendapat kasih sayang Allah. Orang yang diperhati, bila Tuhan perhati kita, tuan-tuan, kita dapat syurga. Jadi Tuhan sayang. Kalau manusia sayang sementara aja. Sayang bini, sayang anak, sayang sementara. Lepas tu kita akan berpisah juga. Sayang Allah, sayang kita, sayang yang kekal abadi. Sayangkan harta pun sayang sementara. Tak ada yang kekal melainkan sayang kepada Allah. Jadi jika benar kita sayangkan Allah, siapa sayangkan Nabi? Kan? Sayangkan Nabi, dia kata kita berlarak, kita berselawat. Bukan takat tu je. Tapi ajaran Nabi kita tak ikut, tak buat, tak jadi juga. Kebelarak runtuh jalan pun tak jadi. Lepas belarak menentang Nabi. Sambut maulud raya-raya macam bini Abu Lahab lah. Bini Abu Lahab bila kelahiran Nabi ni, Allah seronoknya tuan. Pukul canang ke hulu ke hilir dia tu. Comelnya anak saudara aku ni bakal jadi pemimpin kita besok. Puji ya Allah, tak habis-habis puji. Genap usia Nabi 40 tahun dinubuah dan dimursalimkan ia. Nabi kata, akulah utusan Allah. Allah mengutusku sebagai Nabi Rasul. Siapa yang menentang? Ni hak sambut maulud tu dah. Apa kita? Sambut maulud dia tak tahu. Lawan Nabi berasa. Apa faedah tak tahu dah. Tak. Sama dengan Umar Jamil Abu Lahab Abu Jahal lah. Nama yang lain, perangai teruk macam tu lah. Tu ingat tu. Bukan saya tak bagi sambut maulud tu, salah faham lah. Sambut lah, tak masalah. Nabi pun tak buat tu, sahabat pun tak buat. Ulama-ulama yang mencetuskan buat supaya kita generasi akhir mengingati, sayangkan Nabi tu, guna ingat. Tapi tidak bermakna kita sambut sama perangai Abu Lahab Abu Jahal dengan Ummul Jamil. Dia lawan Nabi, ya Allah ya Rabbi, Tuhan yang maha mengetahui. Sampai mampu tak beriman kepada Allah. Lawan semua-semua. Pada dia sebut dah, anak saudara kuno comel bakal jadi pemimpin kita. Dia gitu lah.
Jadi marilah kita kembali kepada Islam, mengikut apa yang disarankan. Mudah-mudahan kita banyakkan tasbih, banyakkan berselawat ke atas Nabi, ikut ajaran Allah, ikut ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita di kalangan insan akan dapat kehidupan yang bahagia di dunia dan juga di akhirat. Wallahu a'lam. Samurah bijubur radhiyallahu kisambung pada sudut sepagi yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri insana lafi khusr illa amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.